Buletin Didik 14 Mac bersama saya Tarushdi Muhammad Nazri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sebanyak 76 daripada 84 buah sekolah rendah di bawah pentadbiran Pejabat Pendidikan Daerah PPD Sibu dibuka mulai esok, manakala bakinya 8 sekolah lain ditangguhkan pembukaannya bermula 15 sehingga 19 Mac kerana terletak dalam kawasan berisiko tinggi. PPD Sibu dalam satu kenyataan dikeluarkan berkata keputusan itu dibuat selepas penelitian dan nasihat dilakukan Pejabat Kesihatan Bahagian. 8 buah sekolah yang masih ditangguhkan ialah SK Sin Rita, SJK Second Heart Chinese, SJK Ulu Daik, SJK Chung Sing serta SK Sentosa Sungai Durin, Ulu Durin Kiba dan Sungai Naman. Terdahulu, Pegawai Pendidikan Daerah Sibu, Ahli Cipa mengadakan mesyuarat penilaian pembukaan semula sekolah di bawah PPD Sibu bersama Pegawai Kesihatan Bahagian Sibu, Dr. Teh Jo Hoon. Setakat Jumaat lalu, daerah Sibu kekal dikategorikan sebagai zon merah COVID-19 dengan 845 kes jangkitan tempatan dilaporkan dalam tempoh 14 hari. Turut berada dalam zon merah ialah daerah Serian, Subis, Kuching dan Kapit. Sebenarnya sambutan Hari Guru Peringkat Kebangsaan, Kementerian Pendidikan KPM membuka penyertaan untuk pelajar menyelahkan bakat dan kreativiti masing-masing dalam zahirkan ucapan terima kasih cikgu. Penyertaan dibuka sehingga 22 Mac ini. KPM dalam hantaran di Facebooknya mengalu-alukan penyertaan kepada semua murid prasekolah, sekolah rendah dan menengah di bawah kementerian yang boleh dihantar melalui kad ucapan dilukis sendiri atau menggunakan templat kad digital ataupun berbentuk e-kad iaitu kad ucapan elektronik. Hasil karya murid yang terpilih akan disiarkan di media sosial untuk tontonan umum. Maklumat terperinci boleh didapati menerusi imbasan kod QR yang disediakan atau menerusi email di pautan tertera. Pembelajaran di sekolah dipraktikkan menerusi aktiviti menanam sayur-sayuran di rumah. Hasilnya, lebih 20 jenis sayuran organik berjaya disemai oleh si cilik. Kubis, daun kunyit, daun kesum, daun limau, pandan, semuanya mudah didapati, hanya perlu dipetik dari halaman rumah. Halaman rumah Muhammad Isa Senawi dan isteri Rahmatunisa Sailin tidak pernah putus dengan tumbuhan sayur-sayuran segar. Lazimnya, tanaman salad dan sawi antara yang menjadi perhatian pembeli yang rata-ratanya terdiri daripada jiran sekeliling rumah. Bermula sekadar mengisi waktu terluang ketika PKP tahun lalu, minat pasangan ini terhadap penanaman sayur-sayuran kian berkembang. Aktiviti itu turut disertai dua anak lelaki mereka, Muhammad Nufail 14 dan Muhammad Darwisi 9 tahun. Yang mana paling awak suka sekali tanaman? Yang raga dia besar tapi dia macam kubis tu. Oh, kubis. Okay. Kenapa awak suka, jaga kubis tu? Sebab dia besar. Oh, sebab dia besar. Lepas tu boleh jual ke? Boleh. Boleh dapat duit ke? Dapatlah. Okey. So macam mana itu awak belajar cara-cara nak nak jaga pokok kubis tu? Adalah buka buku sikit pasal nak menanam ni. Bolehlah. Pandailah sikit. Lepas tu ayah tolong ajar. Bagi si ibu pula, anak-anak perlu didedahkan dengan pembelajaran secara praktikal selain teori yang dipelajari mereka di sekolah. Daripada situ, kita bawa kepada yang lebih banyak lagi dengan semayan pokok sawi, semayan tomato dan lain-lain. Jadi dia boleh nampak daripada proses awal menyemai bila mereka sendiri siram, okey, letak di tempat panas dan kemudian pindahkan di tempat hidroponik tu. Jadi mereka nampak proses tu daripada awal sehingga akhir, sehingga memetik sebenarnya. Aktiviti yang dilakukan secara bersama setiap hari ini bukan sahaja mengeratkan hubungan kekeluargaan, malah menambah pengetahuan anak-anak mengenai penjagaan tanaman. Untuk setiap baja, kita kena guna alat ini. Jadi, kena tengok berdasarkan pokok tu kesesuaian dia berapa meter dia. Selalu berapa? Selalunya 2,500. Tak susah pun. Kena rajin tengok pokok, kena tengok bawah daun tu ada ulat sikit-sikit. Kalau ada, buang.
letak ubat. Secara tidak langsung, ia dapat meningkatkan disiplin diri anak-anak kerana tanaman berkenaan memerlukan penjagaan rapi. Sebab yang ini dah. Yang ini yang paling besar, yang ini yang paling padat. So, dah boleh masak dah ni? Dah. Mama dah boleh goreng dah ni? Boleh. Boleh? So, yang ni tak boleh? Yang ni boleh, tapi yang ni lagi. Okey, so kita akan ambil pokok kobis untuk masak hari ini. Tidak mahu terlalu memikirkan soal jualan, aktiviti bercucuk tanam bukan sahaja memudahkan keluarga ini mendapatkan sayuran segar dan selamat untuk dimakan. Ia juga hobi yang bermanfaat untuk seisi keluarga. Pengguna perkhidmatan Train Electric ETS bakal menikmati potongan diskaun RM10 bagi setiap tiket di bawah kempen promosi cuti-cuti Malaysia bermula April ini. Tetapi Tanah Melayu Berhad KTMB dalam satu kenyataan berkata, kempen dengan kerjasama Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya Malaysia MOTEC itu akan berlangsung selama 3 bulan sehingga 30 Jun ini. Jelasnya, jualan tiket dibuka mulai esok dengan 24 perkhidmatan ETS disediakan menggunakan jadual waktu sedia ada. Ia bagi membolehkan orang ramai membuat perancangan awal untuk bercuti di dalam negeri tertakluk kepada arahan semasa kerajaan. Bagaimanapun, diskaun berkenaan hanya boleh dinikmati pengguna yang membuat pembelian tiket melalui aplikasi KTMB Mobile KITS atau laman sesawang KTMB. Langkah itu bertujuan menggalakkan penggunaan secara dalam talian sesuai dengan norma baharu. Promosi diskaun di bawah kempen itu juga akan diperluas untuk merangkumi perkhidmatan KTM antara bandar dalam masa terdekat. Selain pengajaran dan pembelajaran di rumah PDPR dilaksanakan secara maya, aktiviti kurikulum juga tidak ketinggalan. Di Pahang, Jabatan Pendidikan Negeri tampil dengan idea kreatif menganjurkan pertandingan catur secara dalam talian bersesuaian dengan norma baharu serta memastikan prosedur operasi standard SOP dipatuhi. Menariknya, tanpa disangka, kejohanan pertama kali diadakan itu mendapat sambutan luar biasa termasuk penyertaan pelajar luar negara. Pertandingan catur Piala Pengarah Pendidikan Pahang secara online selama 2 hari bermula semalam dengan disertai 4,018 peserta. Turut mengambil bahagian 400 pelajar termasuk dari Singapura, Indonesia, Brunei, Filipina, India dan Iran. Acara seumpama ini diadakan julung kalinya berikutan PKP berbanding kejohanan sama tahun lalu secara bersemuka di mana hanya 600 peserta mengambil bahagian. Dan kita tak jangkalah. Rupanya online ini sangat mendapat sambutan yang begitu menggalakkan daripada 600 secara bersemuka tahun lepas sekarang sudah mencecah kepada 4,018 peserta merupakan satu yang kita sangat-sangat rasa terujalah dan sangat terpanjatlah dengan penyertaan yang begitu ramailah. Walaupun di saat akhir masih ada yang nak masuk lagi. Menggunakan format arena dan Swiss, 12 kategori pertandingan membabitkan peserta berusia 9 serta 18 tahun. Objektif pertandingan memberi peluang kepada pelajar menyertai acara bertaraf antarabangsa serta kesinambungan aktiviti kurikulum secara norma baharu. 13 pegawai pertandingan membabitkan guru dan kakitangan Jabatan Pendidikan Pahang dibantu perunding profesional mengendalikan kejohanan ini. Keputusan penuh pertandingan dijangka diperolehi malam ini dan pemenang akan menerima hadiah wang tunai, sijil serta piala. Dalam usaha mengetengahkan bakat dan kemampuan perenang autism muda pula, Hauri Sports Centre HSC menganjurkan acara khas di Open Water Autism Swim OWAS. Ini adalah tahun ketiga acara itu diadakan di Pulau Redang, Kuala Terengganu. Acara disertai 6 perenang autism berumur antara 11 hingga 15 tahun. Mereka diuji berdasarkan ketahanan, kekuatan mental dan fizikal berenang di perairan laut terbuka yang mencabar dengan jarak antara 500 meter hingga 1 kilometer.
Istimewanya tahun ini, pihak penganjur memperluaskan had renangan peserta sehingga 3 km. Acara ini juga diharap dapat meningkatkan keyakinan perenang autism muda untuk menyertai kejohanan renang yang lebih besar, di samping memberi kesedaran kepada orang ramai mengenai komuniti Autism Spectrum Disorder ASD. Peserta turut membawa pulang CJ penyertaan dan wang tunai. Mengutip etok sudah menjadi tradisi bagi penduduk di Pulau Manis di Serada Kuala Terengganu sejak 50 tahun lalu dan masih diteruskan sehingga kini. Etok adalah sejenis kerang yang boleh didapati pada musim kemarau bermula Januari hingga Jun. Menurut penduduk, mereka turun ke Sungai Terengganu dengan membawa bakul untuk menguntik etok di dasar sungai yang berpasir dan mampu memperolehi sehingga 80 kg sehari. Bulan Februari adalah musim etok membiak dan senang ditangkap kerana paras air sungai cetek. Menurut penduduk lagi, etok sedap dimasak gulai kuning atau disalai dengan serai. Dulu kita cari menggunakan tangan je. Kita kutik, kita rejar-rejar kaki, air lebih kurang setengah kaki, kita kutik dengan tangan je. Sebab dulu tak ada alat. Sekarang ni ada baku, ada alat-alat kelekapan senang kita dapat. Bermakna kalau satu jam tu kita bolehlah 5-6 cupok. Dia satu kata juadah yang yang sedap lah. Kalau untuk rakyat Terengganu ni, masak kalau yang famous ni dia panggil masak kuning tu, kuning lemak tu. Dan memang dia sedap. Tapi generasi sekarang sudah tidak tahu apa itu etok, apakah cara nak kutik etok tu guana, dia tak tahu dah. Bagi yang pertama kali mencari etok, ia disifatkan sebagai satu pengalaman yang menarik. Mula-mula kena etok je sebab kawan-kawan kata dekat area Kelantan ada jual etok, etok salai macam tu kan. Tapi tak tahulah bentuk dia macam mana. Ingatkan macam kerang biasa je. Lepas tu dapat datang kat sini, kat Kalang Warisan ni, dapat pengalaman cari apa etok dia sendiri, masuk dalam sungai ni cari, memang susah juga cari dia. Lepas tu dapat tahulah bentuk dia macam mana apa semua. Best lah. Mereka berharap aktiviti itu dapat menjadi satu produk pelancongan baharu bagi menarik minat pengunjung ke Pulau Manis. Boleh nak ajar satu teknik kalau kita penat mata, nak belajar tak? Dekat kelopak mata kita ni, kita ada minyak-minyak daripada bawah bulu mata kita untuk mencegah mata kering. So, perhatikan apabila kita tengok gadget, kita kadang tengok tak berkelip, tak boleh. Kita mesti kelip mata. Tapi pasal nak tengok sangat, tak kelip. Kenapa kelip? Supaya kita akan keluarkan satu lapisan minyak pada air mata kita, kurang mata kering. So, bila nak belajar, bila kita solat, ambil wuduk, kita basuh muka 3 kali kan? So, kita lalukan air daripada atas sampai dekat mata, kita ratakan dekat kelopak mata kita sampai dekat bulu mata, kita gosok macam ni. Tekan. Nanti kita akan rasa sangat selesa. Sebelum pagi pun selawat 3 kali. Buat macam ni, insyaAllah minyak-minyak keluar, maka mata kita tidak kering. Kementerian Alam Sekitar dan Air akan menganjurkan program gotong royong perdana di seluruh negara sempena Hari Air Sedunia yang disambut pada peringkat kebangsaan pada 27 Mac ini. Ketua Setiausaha Datuk Seri Dr. Zainul Ujang berkata, program bertujuan memupuk semangat tanggungjawab bersama di antara kerajaan dan rakyat dalam memastikan persekitaran yang lestari, khususnya di kawasan badan air. Dan sepatutnya hari itu kalau tak ada PKP, kita akan buat hari yang sangat meriah dalam seluruh Malaysia lah. Tetapi disebabkan oleh PKP, kita terpaksa hadkan penyertaan kepada sungai-sungai yang kita pastikan. Secara tak langsung, apa yang kita nak buat ialah kita mengajak masyarakat menghargai dan mendapat manfaat daripada sungai. Yes. Program akan diadakan di dataran Sungai Langat, berhampiran Universiti Kebangsaan Malaysia UKM, Bangi Selangor. Ia dijangka dirasmikan oleh Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin. Beliau berkata demikian selepas bergotong royong bersama penduduk kampung Datuk Abu Bakar Baginda sempena Hari Tindakan Sungai Sedunia di Denai Sungai Air Hitam Kajang pagi tadi.
Dalam perkembangan berkaitan, kerja pemulihan dan perancangan secara holistik akan dilaksanakan bersama beberapa agensi termasuk Kementerian Alam Sekitar dan Air bagi menjadikan Sungai Kim Kim di Pasir Gudang Johor sebagai lokasi riadah. Ketua Pengarah Jabatan Pengairan dan Saliran JBS, Datuk Nur Hisham Muhammad Ghazali berkata, perkara utama perlu dilakukan adalah memastikan tiada lagi pembuangan haram dilakukan di sungai berkenaan. Jelas beliau, pihaknya kini merancang menjadikan sungai itu lokasi yang boleh dijadikan denai untuk kegunaan masyarakat sekitar. Pembersihan akan giat dilaksanakan dari kilometer ke kilometer seterusnya dengan bantuan pelbagai pihak termasuk masyarakat tempatan. Datuk Nur Hisham turut menyertai aktiviti gotong royong di denai Sungai Air Hitam Kajang hari ini. Ditanya kemampuan membersihkan sungai didakwa paling bertoksik di Malaysia itu, beliau memberi jaminan ia boleh dilaksanakan dengan perancangan rapi selain adanya penguatkuasaan undang-undang terhadap pembuangan sisa haram dan pelbagai perancangan lain. Sebanyak 33,244 kes daftar lewat CJ kelahiran dicatatkan di seluruh negara dalam tempoh 3 tahun sehingga Februari lalu. Ketua Pengarah Jabatan Pendaftaran Negara JPN, Datuk Ruslin Jusof berkata, masalah kurang kesedaran ibu bapa itu menjejaskan anak mereka yang tiada sebarang dokumen diri. Kes-kes yang banyak adalah melibatkan negeri Selangor, Johor dan Sabah. Ini adalah melibatkan kesedaran daripada ibu bapa yang apabila kelahiran berlaku, mereka tidak ambil kisah dan membiarkan anak-anaknya tanpa sebarang dokumen. Selain itu, ujar beliau, Kelantan turut merekodkan 1,667 kes yang kebanyakan berpunca daripada perkahwinan luar negara yang tidak didaftarkan di negara ini. Selain perceraian, kecuaian ibu bapa dan anak tidak sah taraf. Beliau ditemui selepas program menyemai kasih rakyat mekar di Kampung Petai Dusun di Rantau Panjang. Kembali. Dikelilingi Bukit Batu Kapur dan Sungai Deras menjadikan Gopeng Perak popular sebagai kawasan ekopelancongan. Keunikan itu juga menjadikannya lokasi pilihan bagi aktiviti sukan air lasak. Sejak pandemik COVID-19, pertandingan seperti berakit arus deras di Gopeng dibentikan sementara sebelum diadakan semula dengan kehadiran peserta yang terhad. Selepas kelonggaran rentas daerah dibenarkan, cuti hujung minggu dimanfaatkan sepenuhnya oleh penggemar aktiviti sukan ekstrim. Berakit arus deras antara aktiviti paling mendapat sambutan di Sungai Kampar. Alirannya yang deras dan sejuk pastinya menguji kekuatan fizikal dan mental ketika melakukan cabaran. Menurut Exco Perumahan, Kerajaan Tempatan dan Pelancongan Perak, Datuk Noli Ashilin Muhammad Razi, lebih banyak kawasan sungai yang berpotensi di negeri itu bakal dibangunkan sebagai destinasi eko pelancongan. Exactly, I'm thinking about it sebab the river vibes tu is something is a new tagline dan ini adalah satu orang kata produk yang cukup unik yang perlu kita kongsikan dengan lebih ramai lagi khususnya dengan masyarakat Malaysia lah, pelancong domestik ya. Dan saya rasa potensi dia pun belum lagi kita orang kata kupaskan dengan sebaik mungkin daripada segi infrastruktur, kemudahan awam dan mungkin inilah antara perkara yang akan diberikan keutamaan dan penekanan lah. Untuk itu pihaknya memohon peruntukan RM4.5 juta bagi pembangunan latar dan tapak perkhemahan membabitkan dua daerah iaitu Selama dan Pengkalan Hulu. Ia berpotensi dibangunkan sebagai kawasan tarikan eko pelancongan baharu di negeri itu sekaligus merancakkan pelancongan domestik. Sedikit berita hiburan. Anugerah Kids Choice 2021 berlangsung secara maya hari ini buat tahun kedua. Ia bagaimanapun kelihatan tetap meriah dengan tema sinonimnya, persembahan muzik dan limpahan warna terang. Tumpuan kali ini ialah Justin Bieber yang menyampaikan lebih dua buah lagu termasuk single terbaru Hold On.
Lebih Manis Bieber yang tercalon dalam 4 kategori membawa pulang 2 anugerah iaitu artis lelaki pilihan dan kolaborasi pilihan bersama Ariana Grande. Kids Choice adalah majlis anugerah pertama yang dihadiri Bieber ketika mula bergelar artis pada 2010. Selain Bieber dan Grande, pemenang lain tahun ini termasuklah Millie Bobby Brown menerusi kategori lakonan dan BTS yang merangkul 3 anugerah termasuk lagu pilihan dan bintang muzik global pilihan. Majlis turut diserikan dengan ucapan khas Naib Presiden Amerika Syarikat Kamala Harris yang menerima Generation Change Award. And thank you to the young leaders for being so incredible and for all that you do and will do. From social distancing to remote learning, you've been through a lot this year. You are creating a better future. And you inspire me and President Biden every day. We are so grateful for you, and we want you to know that we're doing everything we can to make sure all of our students and our young leaders can get back to school and back with your friends and be safe and thrive. Usaha angkasawan membaiki saluran sistem penyejukan di Stesen Angkasa Antarabangsa ISS mengakhiri buletin didik malam ini. Saya Tarushdi Muhammad Nazri, salam hormat dan Assalamualaikum.